Yang mulia ini izinkan saya memulakan ucapan ini dengan melafazkan rasa syukur kehadrat Allah Ta'ala kerana terpilih, kerana saya terpilih menjadi wakil rakyat bagi Parlimen P042 Tasik Gelugor. InsyaAllah manat yang diberikan akan saya pikul dan junjung dengan sebaik mungkin untuk manfaat semua warga Tasik Gelugor tanpa mengira latar belakang. Sebelum saya melanjutkan ucapan, saya juga secara peribadi ingin mengucapkan tahniah kepada Tuan Yang Dipertua kerana terpilih sebagai Yang Dipertua bagi Dewan Rakyat. Walaupun sebenarnya tadi saya tak sokong tentu Edi pertua tapi saya yakin dan saya amat berharap bahawa datuk akan menjalankan tugas dengan penuh amanah dan tanpa berat sebelah. Lepas ni jumpa saya eh. <laughs> nak nak nak, nak belajar boleh. Tuan Yang Pertua, Kerajaan Gabungan Pakatan Harapan Barisan Nasional ini yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Tambun bukan kerajaan perpaduan dan naratif yang didendangkan dengan menjual titah yang dipertu Agong adalah suatu pembohongan kerana seluruh alam Melayu, seluruh negara kita sudah tahu bahawa jajaran Pakatan Harapan dan Barisan Nasional ini telah disusun sejak sebelum PRU 15 lagi oleh Yang Amat Berhormat Tambun dan Yang Amat Berhormat Bagan Datuk. Buktinya banyak. Ada rakaman perbualan telefon antara mereka. Ada surat yang ditandatangani dan tersebar. Dan terbaharu, ia disahkan sendiri oleh Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri. Malah dalam MoU perjanjian kefahaman kerjasama yang baru ditandatangani juga perkataan perpaduan itu dinyatakan sebagai kata nama untuk kerajaan ini. Lantas ia membuktikan bahawa ini adalah nama sahaja. Ia bukan konsep kerajaan perpaduan seperti yang biasa difahami oleh pengamal sains politik. Jadi Berhentilah daripada berterusan menjual nama istana atau cuba memperbodohkan rakyat khususnya penyokong sendiri. Yang Amat Berhormat Tambun dan Yang Amat Berhormat Bagan Datuk sepatutnya perlu ada keberanian untuk menyebut kebenaran iaitu ini adalah kerajaan yang dipimpin oleh pakatan harapan dan barisan nasional. Datuk Yndih tu untuk kita bergerak ke hadapan. Saya rasa kita perlu rekodkan sedikit fakta. Kita tahu tiada mana-mana parti yang memperolehi lebih daripada 50% ataupun majoriti mudah daripada kerusi-kerusi yang dipertandingkan. Parti-parti yang memperolehi bilangan kerusi adalah seperti berikut. Pakatan Harapan 82 kerusi. Perikatan Nasional 74 kerusi jika tidak dimasukkan 4 kerusi bersatu yang ditandingi menggunakan logo GRS seperti yang disebut oleh beluran tadi. Barisan Nasional 30 kerusi. Gabungan Parti Sarawak 23 kerusi. Gabungan Rakyat Sabah 6 kerusi. Warisan 3 kerusi. Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM 1 kerusi. Parti Bangsa Malaysia 1 kerusi. Dan ahli bebas 2 kerusi. Oleh itu, tiada mana-mana pihak yang boleh dikatakan pemenang dalam PRU ke-15. Tiada sebarang parti atau pakatan parti yang mempunyai jumlah ahli atau kerusi parlimen yang mencukupi untuk menubuhkan kerajaan pada masa itu. Untuk melantik Perdana Menteri ke-10, Yang Dipertua Dewan Rakyat pada masa itu telah meminta agar setiap ahli Dewan Rakyat mengemukakan surat akuan berkanun mereka. Calon Perdana Menteri ke-10 yang mendapat kepercayaan majoriti perlu mengemukakan surat akuan berkanun dan melampirkan surat dan dokumen yang berkaitan. Semua dokumen perlu dihantar ke Istana Negara sebelum pukul 2 petang pada 21 November 2022. Maka dalam masa yang ditetapkan kita tahu bahawa Yang Berhormat Pagoh telah mendapat sokongan yang diperlukan dan menyerahkan surat-surat akuan berkanun ahli-ahli parlimen yang menyokong Yang Berhormat Pagoh kepada Istana Negara. Selain daripada kami daripada Perikatan Nasional, sokongan ini terdiri daripada 22 ahli dewan rakyat GPS, 6 ahli dewan rakyat GRS, 1 ahli dewan rakyat KDM, 10 ahli dewan rakyat Barisan Nasional yang terpilih sahaja, 2 ahli dewan rakyat bebas. Pada masa itu, Yang Amat Berhormat Tambun tidak mendapat kepercayaan yang diperlukan dan kemudiannya beliau telah bertemu dengan ahli-ahli parlimen Barisan Nasional Susulan kepada pertemuan itu, Barisan Nasional meminta pelanjutan masa untuk menyerahkan dokumen yang diperlukan. Ini ucapan sulung Tuan Dato' bagi sikit lagi. Yang berhormat bagian Datuk juga membuat tohmahan palsu bahawa surat akuan berkanun daripada 10 ahli parlimen Barisan Nasional yang menyokong yang berhormat paguh adalah tidak sah kerana kononnya tidak dipersetujui majlis tertinggi Barisan Nasional. Sebenarnya tiada apa kehendak di sisi undang-undang untuk mendapat persetujuan majlis tertinggi barisan nasional. Malahan, saya mendengar bahawa sebenarnya yang tidak mendapat apa-apa mandat daripada Dewan Tertinggi Barisan Nasional ialah yang berhormat bagian Datuk itu sendiri. <tuk> Tuan yang dipertua, saya nak mengambil peluang ini untuk berpesan kepada sahabat-sahabat saya, khususnya ahli-ahli parlimen yang berada di sebelah sana. Kita dipilih oleh rakyat atas dasar kepercayaan bahawa kita mampu menggalas tugas dan menjadi jambatan bagi menyuburkan demokrasi di negara kita. Kita bukan boneka, kita bukan bangkai bernyawa. Kita ada maruah dan kita tidak boleh semudah itu dicucuk hidung oleh satu MOU yang tidak berperlembagaan. Dengan hal ini dalam hal ini, saya ingin mengambil peluang untuk mengucapkan tahniah kepada yang berhormat Pasir Gudang kerana teguh mempertahankan prinsip demokrasi berparlimen. Suatu perkara, suatu prinsip yang bagi saya dengan penuh sedih saya sebut semakin pupus dari hati dan sanubari sebahagian rakan-rakan saya yang ada di sebelah sana. Tuan dia dipertua sebagai pemimpin generasi baru yang masih tebal dengan semangat idealisme kenegaraan yang menjunjung tinggi soal prinsip kenegaraan dan perjuangan soal integriti dan soal takbir urus negara yang baik. Saya sejujurnya merasa malu apabila dunia memperlekeh, menghina dan mentertawakan Malaysia. Sebaik sahaja yang mak berhormat Tambun membentuk kabinet. Media-media antarabangsa, The Washington Post, Nikkei Asia, BBC News, AP News mengecam dan memperlekehkan kita. Apa maksud semua ini? Inikah dia cerminan negara Malaysia yang hendak kita bawa? Inikah dia reformis yang dilaul-laungkan selama ini? Inikah dia perjanjian atau perjuangan anti rasuah yang dijajah ke serata alam rupa-rupanya bukan reformis tetapi bukan juga pejuang anti rasuah tetapi politikus oportunis yang percaya bahawa matlamat menghalalkan cara yang penuh dengan wayang dan drama dan kini kasih guru boleh uh, one digap ya. dan kini beliau boleh bahagia bersekedudukan dengan kleptokrat dan sesungguhnya ini adalah benar-benar luar tabii daripada imej tambun yang biasanya dipahami. Sedikit. So, Nak bira sikit lagi. Boleh bagi Tuan sekitar. yang di pertua. Besut dia tak bagi besut. Sikit dia sikit. Dia tak bagi. Boleh Tuan, boleh bagi sebab belum lagi. Tanya dia, tanya dia. Dia tak bagi. Rakyat mahu melihat hasil dan tindakan berkesan daripada kerajaan. Bukannya drama atau hal remeh temeh seperti tak pakai tali leher, Walaupun saya sebenarnya sokong tak pakai tali leher ni Pakai capal Membuat kenyataan-kenyataan populis Atau gairah hendak menyaman pengkritik Sehingga terlupa kepada tanggungjawab sebenar sebagai kerajaan Cukup-cukuplah Seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Putrajaya tadi Cukup-cukuplah bawa perangai pembangkang Jangan risau kalau rindu sangat nak jadi pembangkang, mungkin dalam beberapa masa lagi kita akan boleh bertukar tempat. Tuan yang dipertua, Sebagai akhirnya, ternyata terlalu banyak pembohongan, wayang serta drama politik murahan yang melingkari yang amat berhormat Tambun dan kerajaan gabungan PH dan Barisan Nasional ini. Remau takut. <laughs> Bukan itu saja. Dalam tempoh kurang sebulan ini pun, sudah beberapa kali U-turn dibuat. Termasuk dalam soal lantikan politik untuk syarikat JLC. Dan semua ini amat memalukan. Dan saya nak tanya kepada rakan-rakan saya Yang dulu sama-sama duduk Dalam perjuangan kita Dengan izin Tuan Dari Pertua What really happened to you? What happened to you?